8 hari Sabtu 2022. Kita akan laut dah. Kita akan kat laut, itu kita boleh ikan pencung boleh tu. Kita boleh ikan pencung pencung ada 2 bakul. Bakul. Dua bakul. Alat juga. Ada pencung. Lagi laut udang, balik laut udang. Itu kita datang di Muara Mudam itu menanda arus dan menanda arus. Di Muara Mudam itu kita datang di Muara Mudam
Kita dah masuk di Muara Mudam ah. Hari cuaca sudah bagus, hari nak hujan lagi. Hari nak hujan. Hari nak hujan. Nah, kita dah masuk. Penanda api sungai atau bang. Untuk mereka